Okey, hari ini kita nak review sikit barang lepas kita pasang. Video last kita buat video explain pasal lip original untuk kenari L900 Aerodown. Jadi sekarang inilah hasilnya setelah pasang. Okey. Okey, semua cun rapat pada bumper dan kita boleh tengok getah dia ya. Ini getah ada muka sikit. Ini contoh side skirt standard Aerodown ya. Skirt ni bolehlah rapat jugalah walaupun tak ikat skru pada tepi belakang, kita pakai skru bawah je. Ok, skru kat bawah je. Ni buat di belakang. Di belakang kat ujung dia ni saya tambah bracket sikit. Okay. Ni skru ni kita buat satu bracket L ikat pada bumper, so dia tak ada goyang lah. Sambil tu kita explain sikit lah aksesori lain yang boleh kita tambah untuk modified L900 Aerodown. Ok, kita explain sikit lah pasal aksesori untuk L900 Aerodown. Ok, yang ni scoop chrome scoop ni memang datang original dia chrome untuk L9, pada bonet L900 Aerodown lah. Ok, yang ni dia punya grey je. Grey chrome ni tak pelik pun. Grey chrome ni banyak dia berlambak-lambak dia ni. So grill ni datang sekali dengan billet. Billet ni memang asal macam ni bukan buat-buat ni. Dia memang ada bracket dia cun semua. Okay. Jadi ada sikit kelemahan lah kalau kita pakai grey chrome ni pada enjin turbo. Dia akan terkopak ni. Tengok dia berkedut dah ni, dia punya chrome, so nanti dia akan terkopak sebab panas lah kot. Dia dekat dengan turbo ni. Ok, yang bawah ni dia punya, kita panggil bumper garnish untuk depan ini pun chrome. Yang ni dia dah bertik lah pada bumper, tapi saya dah mod sikit. Saya letak buat macam kat skru sikit. Kalau tak dia shake nak buka ni, tak tahan nanti jatuh dengan jalan. So dari skru dari depan, so garis belakang lah. Itu yang asas lah. Ini garnish untuk garis depan belakang.
Hari tu kita cerita mungkin ada masalah sikit nak ikat garnish ni. So itulah, dia ada ruang sikit lah sebab kita pakai lid ni. So dia akan ada ruang sikit ni tapi tak ada hal tu. Jadi saya ikat pada bracket asal dia kat sini. So nanti ikat plate lagi. Kat sini je saya tak ikat. Malas nak tebuk lid, sayang pula lid original. Okay guys. Yang ni frame RS ya. Tak ada. Kita ni ada urat ni. Kita ada standard tau. Okay. So itulah review untuk Canary dengan body part Aerodown. Okay, thank you.